Assalamualaikum dan salam serahku sayang bersama saya Fatin Syaira Rosti. Tumpuan berita, nilai serta daya tarikan bagi dalat bakal ditambahkan lagi dengan terdapatnya pelbagai projek yang sedang dan akan dilaksanakan di kawasan tersebut. Menurut Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti, Datuk Sri Fatimah Abdullah, contohnya projek Dalat Waterfront Fasa 3 akan diteruskan hingga ke St. Bernard dengan konsepnya lebih kepada Broadwalk. Katanya pembinaan waterfront itu juga adalah untuk mengelakkan hakisan tebingan. Selain itu, beliau berkata kawasan Oya mempunyai lokasi pantai riadah di mana kemajuan projek telah mencapai 36% dan dijangka siap pada penghujung tahun. Hujannya lagi terdapat juga pembinaan galeri warisan Melanau 2 manakala pembinaan hotel butik pula telah diluluskan. Beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Dalat menambah satu bangunan akan ditubuhkan berdekatan kawasan pasar Dalat untuk menempatkan pelbagai agensi. Datuk Sri Fatimah berkata demikian ketika menyempurnakan program pertandingan poco-poco kreatif tertutup dalat 2022 dan sambutan ambang tahun baru 2023 di tebingan dalat muka pada Sabtu. Dalam program tersebut, kumpulan jawatan kuasa kemajuan dan keselamatan kampung JKKK, gamongan Sungai Ud, Dalat telah dinobatkan sebagai Johan Pertandingan Pocor-Pocor Kreatif Tertutup Dalat 2022 sekaligus membawa pulang wang tunai RM700 berserta trofi. Para hadirin turut dihiburkan dengan persembahan oleh penyanyi jemputan bagi memeriahkan lagi program sementara menunggu detik countdown 2023. Sementara itu, Surau Abang Taib Kompleks Komuniti Bintango menerima peruntukan sebanyak RM10,000 untuk menjalankan aktiviti tahunan seperti program motivasi dan pendidikan. Penyerahan peruntukan disempurnakan oleh Ahli Parlimen Tanjung Manis, Insenor Yusof Abdul Wahab dalam program Gunting Rambut Percuma kembali ke sekolah di Dewan Perdana Sekolah Kebangsaan SK Abang Amin Bintango pada Sabtu. Difahamkan projek tersebut akan diadakan setiap tahun, terutamanya pada awal tahun sebelum pemulaan hari persekolahan dengan seramai 50 orang pelajar melibatkan diri bersama keluarga masing-masing pada kali ini. Sambil memuji pelaksanaan program itu, Insan Yusof juga berharap ia akan sentiasa diteruskan kerana mampu menjadi platform untuk para hadirin menjalinkan hubungan silaturahim antara satu sama lain tanpa mengira umur di Seratok pula. Adun Kalaka Muhammad Duri menyantuni penduduk di rumah Bruce Sungai Antu Seratok dalam program Santai Pemimpin Bersama Rakyat pada Sabtu. Dalam program tersebut, beliau turut memberikan peruntukan sebanyak RM100,000 kepada penduduk rumah Bruce bagi membesarkan lagi ruai rumah mereka. Selain itu, beliau juga meluluskan peruntukan sebanyak RM120,000 untuk membaik pulih SK Sungai Antu Saratok di bawah projek transformasi luar bandar RTP. Jelasnya sumbangan tersebut adalah sebagai tanda semangat kerjasama serta tolong-menolong antara rakyat dan pemimpin. Dalam pada itu Muhammad Duri turut mengingatkan penduduk bahawa kestabilan politik akan memberi impak ekonomi yang baik kepada rakyat. Katanya dasar-dasar kerajaan perlu disebarkan kepada orang ramai supaya mereka lebih memahami perancangan masa depan. Mengulas lanjut, Muhammad Duri meluahkan rasa syukur dan menghargai usaha penduduk rumah panjang yang telah mengadakan program santai ini sempena hari Krismas serta sambutan Tahun Baharu 2023. Antara pengisian program yang dilaksanakan termasuk pertandingan baju beragam, tarian berpasangan, aktiviti untuk kanak-kanak serta persembahan hiburan dari penyanyi jemputan Julita James. Beralih ke Daro di mana Karnival Sukaneka Kampung Pantre telah diadakan dengan tujuan mengeratkan lagi hubungan silaturahim antara masyarakat kampung. Karnival Sukaneka ini merupakan anjuran bersama JKKK Kampung Pangcue, Pertubuhan Belia Kebangsaan Bersatu Sarawak Sebekas, Kampung Pangcue dan Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Ranting Kampung Pangcue. Majlis penangguhan karnival ini telah disempurnakan oleh Adun Daro Safi Ahmad pada Sabtu. Beliau turut menyampaikan sijil penghargaan anugerah graduan terbaik UITM Sarawak kepada Muhammad Nazmi Sulaiman serta menyampaikan hadiah kepada para pemenang pelbagai acara karnival itu. Dalam majlis sama, Safi'i berkesempatan mengumumkan dua buah projek baru yang akan dilaksanakan pada tahun 2023 iaitu Bina Baru Dewan SK Kampung Pancui dan Naik Taraf Jalan Kampung Pancui. Selain itu, beliau mengumumkan sumbangan sebanyak RM8,000 kepada JKKK Kampung Pancui. Laporan selanjutnya, ADUN Tebedu Dr. Simon Sinangbada mempunyai visi untuk menjamin kesinambungan pembangunan di kawasan Dun Tebedu. Beliau berkata prestasinya akan sentiasa dipertingkatkan bagi menyampaikan perkhidmatan berkualiti kepada masyarakat setempat. Untuk tujuan itu jelasnya beliau juga akan bekerjasama dengan pihak kerajaan sama ada di peringkat Sarawak mahupun persekutuan. Katanya kerjasama dan hubungan baik itu harus dikekalkan demi kemakmuran, kesejahteraan dan kesinambungan pembangunan di kawasan Dun Terbeduk. Beliau berkata demikian dalam sebuah majlis khas sempena tempoh setahun beliau menjadi ADUN Terbeduk di Pusat Khidmat Dun Terbeduk Padahat. Dr Simon memaklumkan beliau berjaya mencapai 92% dalam pertunjuk prestasi utama KPI yang ditetapkan bagi setiap ADUN di negeri ini. Ujarnya lagi, pencapaian itu juga merupakan kejayaan semua pihak termasuk agensi kerajaan, barisan ketua masyarakat dan ketua kaum, ketua ranting, JKKK, pihak gereja dan pertubuhan bukan kerajaan NGO yang turut serta dalam memakmurkan kawasan ini. Dalam pada itu, adun terbudu itu menzahirkan penghargaan atas sokongan padu yang diberikan oleh pengundi tempatan yang memilih beliau sebagai wakil rakyat mereka. Sken edisi tengah hari bersama saya Fatin Syaira Rosdi. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. Hashtag #MenyebabFakta salam ukas